Alhamdulillah, Alhamdulillahi Alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka la ilmalana illa ma'alamdana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwata illa billahi al azim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh saya ucapkan kepada para penonton syukur kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala bagi kita satu lagi peluang hari ini untuk bertemu dalam rancangan Adik Tanya Alhamdulillah, adik-adik kita semua semangat hari ni. Senyum sikit nak tengok. Ha. Senyum bagus, ikhlas senyumnya. Baik, seperti biasa dalam adik tanya ustaz kita akan memperbincangkan, berkongsi sedikit tajuk yang berteraskan Islam. Moga-moga dengan tajuk yang kita bincangkan hari ini dapat kita mendekatkan diri dengan Allah Subhanahuwataala Subhanahu dan Islam. Bagus, respon cantik. Ha, dah kena kan? Ha. Baik. Apa tajuk yang kita nak kongsikan hari ini? Hari ini tajuknya mengenai Allah Rabb Al Alamin. Ambil engkau. Ha. Habis sebelum ni saya mau buka main cerita-cerita. Ini hari ini kita nak belajar tentang Allah Subhanahu Wa Taala dan tajuknya Allah Rabb Al Alamin. Sebelum ustaz mulakan before I start. Heh, cakap orang putih pula. Allah Rabb Al Alamin. Apa maknanya? Allah sudah tentulah nama Allah. Rabb Tuhan. Rabb itu perkataan Arab bermaksud Tuhan al-alamin. Al-alamin bermaksud sekalian a alam. alam. Kita mesti kenal Allah Subhanahu wa taala supaya kita tahu. Tapi hari ini kenal kita dah tahu. Sebelum ini kita dah belajar, betul? Ya. Kita nak tahu kuasa Allah Subhanahu wa taala. Ustaz tak nak ambil surah yang panjang-panjang. Buka Al-Quran surah yang pertama apa dia? Surah apa? Al-Fatihah. Al-Fatihah. Boleh baca surah Al-Fatihah sama-sama? Ya. Okey, jom kita dengar sama-sama penonton rumah kita baca sama-sama. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.

tafsiran atau terjemah tarujim daripada surah al-fatihah alhamdulillahi rabbil alamin all praises belongs to Allah the lord of the universe Ah, cuba bagi tahu semelayu apa dia bagi allah tuhan, tuhan sekalian tuhan semesta, tuhan semesta alam bagus sebab dia tak cuak alamak ah sebab ah. dia jawab bagus kemudian disambungkan lagi arrahmani rahim the most gracious the most merciful apa maksudnya Maha ah, murah lagi tengah. maha penyayang. Ya, murah lagi maha penyayang. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Master menguasai. the Day of Judgment. Yang apa dah? Yang menguasai hari pembalasan. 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 Samonya apa lagi? Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Only you we worship, only you we ask for help hanya ya Allah. Kepadamu. Ya Allah. Aku, hanya kepada-Mu ya Allah, Allah. Hanya, hanya, kepadamu. hanya kepada-Mu aku hanya berserah. Ah ha. hanya kepadamu aku sujud dan hanya kepadamu only you we worship only you we ask for help kita meminta pertolong okay. okay. ihdinas siratal mustaqim kami tunjukkanlah, kami tunjukkanlah kami jalan yang lurus guide us to the straight path Ayat yang terakhir. Sirat al an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walallin. Apa maknanya? Ya, itu jalan. Jalan, sana, sirat. Jalan sana, sirat sirat al jalan yang, yang, yang kau tunjukkan orang -orang kepada, orang, kepada orang. Kepada apa? Sirat al an'amta alaihim yang kau tunjukkan cinta kepada mereka. Sayang kepada mereka. Bukan apa? Bukan jalan mereka, mereka, mereka yang, yang, yang engkau murka. I, Dan bukan mereka pun. yang pergi ke neraka. Ha. Daripada ayat ini, kita tahu Allah itu Tuhan sekalian. anak. Kenapa? Apa? Allah itu maha pengasih, maha penyayang. Dialah ketua pada hari pembalasan. Allah lah yang berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Pada hari pembalasan, seadanya Allah kata, engkau masuk syurga. Kita masuk syurga. Engkau masuk neraka. Kita masuk neraka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tadi. Kepadamu sajalah kami sujud. Kepadamu lah kami meminta pertolongan. Nah. Kepada siapa lagi Allah lah kan? Bermana Allah itulah Tuhan sekalian alam. Sila guide me. Pimpinlah aku ke jalan yang lurus. Sebab manusia sentiasa terbuka peluang untuk melakukan dosa. Jadi kita minta Allah Allah tunjuk aku jalan yang betul supaya aku tidak berdosa. So, kemudian kita minta Allah untuk tunjukkan kita jalan yang mana Allah nak bagi orang yang beriman, orang yang baik, bukan jalan orang yang Allah murka. Murkai. Supaya kita tidak masuk neraka. InsyaAllah Ustaz akan sambung sikit lagi lepas ni. Kita nak rehat sekejap je. Boleh tak? Boleh. Macam oh, tak ikhlas je. Boleh ke tak? Boleh. Alhamdulillah. Jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya dalam... Adik Tanya Ustaz. Alhamdulillah. Jazakumullah khairan kathira jutaan. Terima kasih diucapkan kepada para penonton di rumah. Masih sudi untuk terus bersama-sama kami semua dalam rancangan Adik Tanya Ustaz. Alhamdulillah hari ini kita berkongsi tentang tajuk Allah Rab al Ala amin dan tadi kita dah dengarkan terjemah daripada adik-adik kita mengenai surah Al Fatihah yang mana Allah itu berkuasa dia yang tentukan kita masuk syurga ke kita masuk neraka ke. ke ataupun dengan itu sajalah cara kita meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah membantu kita untuk terus berada di jalan yang terus. lurus boleh faham boleh alhamdulillah sekarang ustaz nak buka soalan sakna adik yang adik-adik ada soalan yang nak bertanya ada siapa-siapa nak tanya soalan saya okey adik apa soalan yang nak ditanyakan Ustaz, macam mana nak macam mana nak nyatakan rasa syukur kepada Allah baik macam mana nak nyatakan rasa syukur kepada Allah subhanahu wa taala baik tadi ustaz dah tunjuk contoh dalam surah al-fatihah kan ini satu perkara yang wajib kita kena tahu bila camana, macam mana macam mana sambut sangkut bercakap macam mana nak menyatakan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pertama kita kena redha re -redo. redo. dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Allah adalah al khalik Apa siapa yang tahu apa maksud al khalik Khalaqal insan. Khalaq. Mencipta. Allah itu Maha Pencipta maha pencipta. Kita redha dan kita syukur supaya apa? Supaya kita tahu Allah lah yang memberikan kita semua perkara ni. Cuba bayangkan Allah tarik satu benda aja. Apa benda yang Allah tarik? Ah udara uh, uh, ataupun oh, pandai. Allah tarik oksigen. Wow. Apa jadi? Mati. Oh, boleh mati tu. Ataupun Allah tarik satu nikmat ni sebut bagi tahu eh. Mengapa perlu bersyukur? Kita perlu terapkan diri kita untuk rasa bersyukur supaya kita dapat hargai semua benda yang Allah berikan kepada kita. Contoh, ni jari ada lima kan? Jari apa ni? Kelingking. Kadang-kadang kita tak sedar pun kewujudan jari kelingking ni kan? Sedar tak ngedang? Sebab dah ada lima jari kan? Alah selalu sangat pakai. Tak hargai pun tak ada. Ya Allah, terima kasih bagi aku jari ni. Ya Allah. Adakah adik-adik yang buat macam tu tiap-tiap pagi bangun? Ya Allah, terima kasih bagi tangan ni semua. Ya Allah, ya Allah. Masih lagi hidung aku kat sini. Ya Allah. Cuba bayangkan. Allah tarik satu jari je, jari kelingking. Tiba satu hari, jari kelingking buat apa? Korek hidung. Tiba sekali nak korek. Loh, jari dah tak ada. Ya Allah, mana pergi jari aku, ya Allah. Nampak tak punya hebatnya kehebatan jari kelingking yang Allah bagi? Nampak tak? Nampak. Ha. Tetapi disebabkan kita tidak bersyukur, sebab itu kita tidak hargai apa yang Allah bagi. Ataupun bangun pagi-pagi, tiba-tiba satu pagi bangun. Allah, Akbar. sebelum ni hidung tak tak hargai sangat pun. Bukannya bangun tiap pagi, Allah oh, hidung aku elok hey, kat sini. Tiba satu pagi bangun, Allah letak hidung kat sini. Bangun pagi, alamak. What happened to my nose? oh, cakap orang putih. Oh my God. Baru kita ingat Tuhan. Ya Allah, baru kita harga. E. E. Sebab itu kita kena latih diri kita supaya hargai. Sebab itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengajar kita perkataan-perkataan seperti alham... Dulillah. Alhamdulillah Alhamdulillah Bermula je bangun tidur Bangun Tak tahulah Ustaz doa bangun tidur Tak apa Bila bangun cakap apa Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebab apa Allah bagi bangun Kalau kita tidur terus mati Bung Boleh juga kan Boleh ha? Tapi tidak Alhamdulillah Masuk tandas Manis Bismillahirrahmanirrahim Masuk tandas tiba buka-buka Paip tak dahi kalau buka ada air pun alhamdulillah bismillah syukur juga dah habis mandi alhamdulillah kalaulah Allah tak jadikan air nak mandi dengan tanah agak-agak apa jadi kat badan makin ko oh. tu busuk melekat habis celah-celah ketiak apa semua pakai pasir betul tak oh. jadi perlu pupuk diri kita supaya bersyukur dan hargai apa yang Allah berikan kepada kita, kita boleh faham boleh sekarang usah nak buka soalan yang kedua ya siapa nak tanya ni ha, ah ya Ustaz, bagaimana nak terangkan kepada orang lain tentang Allah Maha Pencipta? Maha Pencipta. Baik. Tadi Ustaz cakap pasal Allah Maha Pencipta. Kita dah faham. Nak bagi orang faham ni. Allahu Akbar. Ini masalah. Kena ingat. Okey, ini saya bagi tip eh. Pertonton-pertonton di rumah. Macam mana nak bagi orang tahu dan orang syukur bahawa Allah ini Maha Pencipta. Kita orang Islam, kita percaya Allah lah yang beri kita segala segalanya. Baik, sebelum tu saya tanya soalan kepada adik-adik lah. Meja ni. Siapa yang cipta meja? Manusia. Manusia. Baik. Tapi bagi kita orang Islam, kita percaya yang cipta meja ini Allah. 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 Kenapa pula ya Allah? Bapak saya beli kat kilang. Dia nampak kilang tu buat. Sebab Ma Sebab manusia guna barang. Ha. Pertama ni buat daripada ka? kayu. Ya. Kayu datang daripada po? pokok. Pokok datang daripada Allah. Baja, baja datang Bajar. semua itu tanah datang daripada Allah. Allah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sampai ke tahap itulah inti pati kita, kefahaman kita bagi orang tahu bahawa Allah ini Maha pencipt. Sebab itu bagi orang yang bukan Islam, yang tidak percaya dengan Islam, dia percaya apa saja benda adalah atas kehendak dia sendiri. Aku boleh buat, aku boleh buat ini. Kalau dia boleh terangkan semua benda sekalipun ingat yang bagi dia otak untuk berfikir siapa? Allah. Allah. Itulah kita Islam kita perlu percaya. Kita wajib percaya. Walaupun dengan usaha kita sendiri. Benar, kita usaha. Jangan kata, oh kalau macam tu tak payahlah fikir apa-apa. Semua Allah bagi. Tak. Kita usaha. Tapi ingat, semua itu datang daripada Allah Maha Pencipta. Sebab itu, dulu-dulu sahabat-sahabat Nabi. Rasulullah SAW. Bila dia buat sesuatu, dia ada sombong tak? Tak. Dia ada berlagak tak? Tak. Bilal bin Robah sebelum ini, kita ada bincangkan tentang Bilal bin Robah. Suara dia sedap. Pernah dia sombong? Tak. Merdu tak. Sebab dia kata Semua ini datang daripada Allah. Allah Kalau Allah bangun pagi Tiba satu pagi Jual sebelum ni, Allahu Akbar Allahu Akbar Tidak pas pagi Satu pagi bangun oh. ya. <laughs> Allah tarik yang itu Hilang dah suara yang sedap Betul tak? Betul nah, Boleh faham? Boleh. Tak apa Masa kita ada lagi Cuma kita nak berehat sekejap saja. Jangan ke mana-mana Kita akan kembali Selepas ini dalam Adik, Adik. Tanya Ustaz Berehat sekejap Jazakumullah khairan kathira jutaan terima kasih diucapkan kepada semua para penonton tak kira abang ke adik kakak mak cik pak cik sanggup duduk depan TV bagi menyaksikan kami terus dalam rancangan adik, adik tanya ustaz, ustaz. ha, harap-harap yang sedang menonton ni semuanya mendapat keberkatan daripada Allah subhanahuwataala sebab perkongsian ilmu kita hari ini adalah mengenai satu tajuk yang mana dapat membuat kedekatkan diri kita dengan is Islam wow. insyaallah tadi sebelum berehat Ustaz dah jawab soalan. Macam mana nak terangkan kepada orang tentang Allah ini Maha Pencipta? Betul? Betul. Ha. Jadi dah faham dah sedikit sebanyak? Dah. Da. Jadi kalau selepas ni sesiapa saja tanya apa yang kau beri sebab itu kita jangan sombong. Tahu walaupun kita banyak duit, ayah kita gaji besar. pangkat besar. Orang lain pergi sekolah bawa duit belanja RM2, dia bawa duit belanja RM20. Ingat tak ada ke? Aduh. Jangan sombong sebab semua itu datangnya daripada Allah, Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh faham? Boleh. Eh, hey, sana nak buka soalan yang ketiga. Mana satu ni? Ah. Ha. kenapa Allah tak halang manusia buat jahat? okey. Betul juga eh. Allah kan berkuasa. Kenapa Allah tak halang manusia buat jahat. jahat? Ada satu petikan daripada surah Asy-Syam yang bermakna af yang bermakna pula yang berbunyi qada'af laham zakaha maka qada' khabam dassa rugi bagi mereka yang tak tahu ini ada maknanya dalam ni bermakna bila kata diintipati pati atau kefahaman daripada surah itu orang akan bertanggungjawab atas apa perkara yang dia buat sungguhnya engkau rugi bila engkau buat sesuatu yang salah dan engkau untung bagi engkau melakukan sesuatu yang betul Itulah intipati yang difahami daripada ayat 9 dan 10 ini. Bermakna apa? Kenapa Allah tak halang manusia buat jahat? Betul kan? Allah ada kuasa. Allah berikan pilihan kepada manusia. Sebab itu manusia ini dipilih menjadi pemimpin. Kerana kita mempunyai kuasa untuk buat orang kata apa? Sesuatu perkara yang kita nak. Allah tak halang. Macam Ustaz cakap sebelum ni, pernah nampak orang pergi merompak tiba-tiba terus kena panah peti, debu mati kat situ. Mungkin ada satu dua kes. Tapi tak semua. Buat. kenapa Allah tak halang? Sebab manusia itu ada pilihan untuk buat. Tetapi jika dia pilih pilihan yang salah. Maknanya dia memilih neraka. Tapi jika dia buat pilihan yang betul. Dia masuk ke syurga. Jadi pilihannya ke atas adik-adik sendiri. Nak masuk syurga ke nak masuk neraka. Jangan tanya ustaz. Kena tanya diri sendiri. sendiri. Boleh faham? Boleh. Okey sekarang ustaz buka soalan yang terakhir. Yang mana tu? Oh, soalan keempat. Okey soalan apa? Ustaz oh. kenapa Allah cipta syurga dan neraka? Mengapa Allah cipta syurga dan neraka? Ber. Sebelum ni ustaz dah terangkan. Cuma ustaz nak tambah sikit je lagi. Okey samalah macam yang tadi tu. Mereka yang buat benda baik dapat balasan baik mereka yang buat benda jahat dapat balasan yang jahat jahat jadi itulah gunanya Allah ciptakan syurga dan neraka supaya mereka yang buat jahat Allah campakkan ke dalam neraka mereka yang buat baik Allah masukkan ke dalam syurga inilah yang dipanggil ganjaran yang menanti hidup di dunia hanya sementara yang kekal nanti di akhirat di akhirat. Sebab tu namanya akhirat yang last, yang terakhir sekali. Tak ada dah selepas itu. Itulah di mana Allah akan bayar balik apa yang kita buat di dalam dunia. Ya. ya. Baru adil. Oh mati selesai masalah. Tak. Bila mati ah ha, Allah is waiting. Kalau macam tu senanglah mati semua selesai. Buat jahat baik banyak. Lepas tu bunuh diri mati dah tak ada apa. Kan masalah. Sebab itu adanya syurga dan neraka. Bagi mengadili manusia, bagi mereka rasa, oh inilah kau buat selama ni, inilah balasannya. Ini kau buat baik, ini ganjarannya. Boleh faham? Boleh. Kita okay, Ustaz, ada banyak masa. Nak buka soalan yang terakhir. Siapa ni? Okey. Ustaz, mengapa Allah pilih manusia sebagai pemimpin dunia? Mengapa Allah pilih manusia sebagai pemimpin dunia? Betul juga. eh. Sebelum ni Ustaz ada cakap kan? Binatang lagi kuat, singa apa semua tu. Kenapa Allah pilih khalifah ni sebagai pada segala manusia? Okey, saya nak buka satu ayat daripada surah Al-Baqarah. Ayat yang ke-30. Boleh tak? Boleh. Baik, dalam surah ini dia berbunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idha qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kata Dia, "Aku akan menjadikan di dalamnya orang yang memisahkan di dalamnya dan menghisap asap. Dan kami beribadat kepadaMu Bukan Adik saja yang tanya soalan ni. Malaikat pun ada tanya juga sebenarnya apa maksud daripada terjemah daripada perkataan ayat ni dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat aku hendak menjadikan khalifah di bumi mereka berkata apakah engkau hendak menjadikan orang yang merosak dan menumpahkan darah di sana sedangkan kami bertasbih memujimu dan menyucikan namamu Allah berfirman apa sungguh aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui Malaikat pun dah tanya, kenapa Allah nak cipta manusia? Kenapa nak cipta manusia? Depa nanti buat rosak, buat hal. Ada tak manusia yang jahat? Ada. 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 Kenapa tak cukup ke dengan kami malaikat tanya? Malaikat buat jahat tak? Tak. Tak boleh ke? Tak, tak cukup ke? Kami selalu bertasbih, selalu sujud, selalu memujimu. Allah jawab senang saja. Aku tahu kamu tak tahu. Hmm. Itu semua adalah keputusan daripada Allah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala wallahu ya'lamu ya wa antum la ta'lamu. Ta dalam satu petikan yang lain dan Allah tahu sedangkan kita tidak tahu. tahu sebab itu Allah jadikan kita pemimpin di atas muka bumi manusia memang lemah kalau berbanding dengan binatang malaikat yang lebih hebat tetapi ada sebab antaranya macam ustaz cakap sebelum ni Allah berikan keistimewaan kepada makhluk So, dan manusia ni dikatakan sebagai ciptaan yang paling sempurna berbanding dengan ciptaan-ciptaan Allah yang lah yang lain. Ha, boleh faham tak? Boleh. Alhamdulillah. Jadi kepada para penonton di rumah, kita sudah hampir berada di penghujung rancangan. Hari ini kita telah berbincangkan tajuk Allah Rabb Al Ala. Amin. Harap-harap semua orang dapat manfaat, ustaz dapat manfaat, adik-adik dapat manfaat, para penonton di rumah juga dapat. منفعات إن شاء الله أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته <applause>